Di Kemaman, Terengganu pula, seorang remaja maut sementara rakannya parah selepas motosikal yang ditunggangi mereka melanggar seekor kerbau yang melintas jalan. Insiden berlaku kira-kira pukul 2 pagi di kilometer 123 Jalan Jerangau Jabur berhampiran Kampung Padang Kubu, Kemaman. Pemangku Ketua Polis Daerah Kemaman, DSP Muhammad Haki Hasbullah, mengesahkan mengenai insiden. Mangsa Zulkairizam Zamzuri, 20 tahun, yang parah meninggal dunia di lokasi. Sementara Akif Irfan Muhammad Rizwan, 16 tahun, turut mengalami kecederaan parah selepas tercampak. Kedua-dua mereka dipercayai dalam perjalanan dari Kuantan ke Kuala Terengganu dan tidak sempat mengelak kerbau yang melintas jalan ke ladang kelapa sawit berhampiran. Kes disiasat mengikut Seksyen 41(1) Akta Pengangkutan Jalan APJ 1987. Mayat mangsa dihantar ke unit forensik Hospital Kemaman untuk bedah siasat sebelum dituntut keluarga. Dan rakan mangsa dirawat di hospital sama dan dilaporkan stabil.